atasi batuk berkahak dengan Omega Guard dan vitamin C. Hai, saya Yus dari yusni78blogspot.com. Okey, hari ni Yus nak share nak cerita sikit mengenai dua produk ni yang membantu untuk masalah batuk berkahak anda. Okey, vitamin C ni dia bantu untuk masalah imunisasi kita kan. Dia stabilkan imun kita. So kita macam kalau kita amalkan makan vitamin C ni, susahlah sikit nak kena sesama batuk macam tu. So kena amalkanlah makan vitamin C ni sebab dia tinggi untuk lawan imun kita. Okey, yang kedua Omega Guard. Omega Guard ni dia bantu untuk atasi keradangan. Seperti macam gatal-gatal tekak tu kan. So dia cairkan kahak, dia kurangkan keradangan, dia lancarkan sistem pernafasan kita. So kahak-kahak yang macam tersekat-sekat kat saluran tu, so dia macam bantu cairkan. Dan Omega Guard ni juga lancarkan saluran darah kita. So kalau nak dapatkan dua produk ni, Omega Guard dan vitamin C ni, boleh hubungi Yus di 018 243 8493. Terima kasih.